Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Radio 12 malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, diucapkan terima kasih hadir lagi ke Radio 12 malam bersama saya lagi dengan saya. Okey, untuk makluman, bila difikir-fikirkan balik, saya rasa untuk macam segmen merungkai misteri ni, saya rasa sesuai untuk buat hari Sabtu dan hari Ahad lah, di mana ada hari yang 5 hari lagi berbaki tu, Isnin hingga Jumaat. Saya ingat saya nak, orang kata apa, untuk khaskan untuk kisah novel-novel daripada Tamal Jalis, Tok Awangah dan juga Himpunan Kisah Misteri. Jadi Sabtu Ahad ni bolehlah saya buat untuk segmen merungkai misteri, memandangkan nanti akan ada banyak lagi, akan ada lagi orang yang akan berkongsi cerita. Jadi saya tak nak kisah-kisah menarik daripada mereka, pengalaman mereka ni pula tertunggak-tunggak-tunggak. Jadi macam tak seronok lah. Orang memberi harapan agar cerita mereka disiarkan dan dikongsi manfaat ataupun ada mungkin nasihat daripada kisah-kisahnya tu, tapi saya tak dapat. Saya pun rasa macam spoil jugalah. Dan satu lagi, saya nak maklumkan awal-awal, saya tak ada lagi studio, belum ada studio. Jadi bila belum ada studio ni, selalunya saya akan rekod secara terbuka. Bagi novel, bacaan novel, insyaAllah saya boleh hilangkan noise, bising tu insyaAllah boleh. Cuma untuk macam merungkai, saya memerungkai misteri ni, macam sekarang ni saya berada di kawasan yang terbuka, betul-betul dekat dengan kawasan jalan raya. Sini dia kawasan yang cun untuk line telefon. Saya pakai Maxis ni. Kalau ada sedikit gangguan tu, saya minta maaf lah. Walaupun bagaimanapun, saya kena rekod juga, dan harap-harap semuanya dipermudahkanlah. Baik, tak nak ngoceh terlalu panjang. Untuk malam ni, kita sebelum ni dapat panggilan telefon daripada seorang yang berkhidmat di dalam pertahanan awam, Kementerian Pertahanan Awam, iaitu tentera. So malam ni ada satu lagi kisah menarik yang akan dikongsikan oleh saudara kita ni yang berkhidmat dalam Kementerian Dalam Negeri, ataupun di dalamnya kita sebut sebagai polis lah. Kementerian Dalam Negeri ni banyak, secara khasnya dalam PDRM lah, bagaimana, apa pengalaman dia semasa dia pergi bertugas. Dan saya rasa ini adalah menarik yang boleh dikongsikan fakta-faktanya kepada orang-orang awam, insyaAllah. Jadi ngoceh panjang pun tak kena, tembak tak kena. Jadi jom kita hubungi dia sekarang ya. Agak-agak luri tak lalu lah malam ni. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, bosku. Ya. Apa pun, terima kasihlah diucapkan kerana sudi juga malam ni untuk nak berkongsi cerita dengan kita dalam Radio 12 malam. Sama-sama, kasih. Oh, ini siapa DJ sebenarnya ni? Dia. macam terbalik ni. Okey. Sebelum kita nak ngomong panjang, boleh ke Brazah kena kenalkan diri sikit, salam kenal kepada kawan-kawan kita yang lain. Okey, assalamualaikum dan selamat malam semua. Assalamualaikum. Saya nama Zul. Memang nama betul lah tu, Zul. Okey, nama betul eh. Tak ada sorok-sorok eh. Betul pasti. Satu IPD di negeri Perlis. IPD di Perlis. Di Utara Semenanjung. Di Utara Semenanjung. Saya tinggal rumah di kawasan Kubang Pasu gitu. Jadi berulang-alik. Berulang-alik pun dalam 50 ke 60 kilo lah. Oi, macam mana? Satu halau 50 ke 60 kilometer. Oh, jauh. Satu halau. Jadi apabila kamu kata apa? Untuk nak ulang alik tu, jadi kita pilih ke jalan yang shortcut lah. Siapa-siapa pun kita pilih jalan shortcut ke. Jalan shortcut eh? Okay. Sat. Bagus Sat. Lori dah lalu ya. Sat. Okay Cik Zul, teruskan. Okay.
kisah yang nak dikongsikan sewaktu kejadian malam tu. Apabila sama tadi apa, bila saya duduk di bertugas di utara Semenanjung. Utara Semenanjung. Jadi saya duduk rumah di kawasan Kubang Pasu, Citra. Citra Kedah. Okey, lepas tu bila dah ulang balik sejauh 50 ke 60 kilometer ni. Jadi siapa-siapa pun akan pilih jalan shortcut tu. Oh, dia memang ada jalan shortcut eh? Dia ada jalan shortcut. Dia boleh ikut highway, ikut highway pun boleh, tapi highway ni dia macam melincong, macam berpatah balik sikit. Kalau kata ikut shortcut ni, dia kita boleh save masa dalam 10 minit hingga 15 minit. Oi, 10 minit pun jauh bang. Tu lah. Kita kata last minit tu boleh pergi sekilo. So 10 minit tu dah save. Bila kata jalan shortcut ni, biasalah jalan shortcut ni memang jalan agak perkampungan lah. Jalan agak perkampungan. Bila bermula daripada bila nak pergi kerja tu, kita ikut Napoh ni di bawah kawasan Citra lagi. Kawasan Citra lagi. Ada Kedah lagi lah. Kedah lagi. Dia tak masuk Chandon lagi tu. Okey, bila sampai ke Napoh tu, terus kita exit highway. Dia sebenarnya itu bukan exit, dia macam simpang, tapi umpama macam kita exit highway, kita masuk jalan kampung. Okey, masuk jalan kampung. Bila masuk jalan kampung tu, dalam jalan kampung tu lebih kurang dalam 5 kilo. 5 kilo tu ada lagi perumahan, ada lagi kampung orang dekat situ. Ada lagi orang lalu balik ulang alik lepas tu. Masih ada sibuk lagi lah. Ada sibuk lagi, ada dia orang lalu lalang. Jalan Garam ke apa selalu yang ada lagi ni? Selalu dalam pukul 11:30 tu kira paling lewat tu. Malam kan? Malam, biasalah kampung kan. 11:30 tu paling lewat dah tu bagi orang kampung lah. Lepas tu bila melalui jalan tu, sambung perjalanan ikut kampung Alur Janggus. Alur Janggus. Nama kampung tu kampung Alur Janggus. Bila masuk kampung Alur Janggus tu, Alur Janggus. Alok Janggui orang Kedah kata. Dia bila bermula masuk jalan Alok Janggui tu, hingga ke jalan Kampung Langsat tu, Kampung Langsat, dia mengambil jarak dalam 7 atau 8 kilometer macam tu lah. Okey, jauh. Dalam jarak tu pemandangan kita dalam perjalanan tu, waktu siang hari pun dia tak ada penempatan manusia ataupun rumah orang ke duduk situ, tak ada, memang tak ada orang sepanjang perjalanan tu. Tak ada penempatan eh? Tak ada penempatan, hanya ada bukit gaung, hutan kelapa sawit, hutan getah, macam tu. Jadi tak ada lah kata perkampungan orang asli ke apa pun, memang tak ada. Tak ada manusia duduk situ. Okey. Sepanjang perjalanan 7 hingga 8 kilo tu tak ada rumah orang. Kalau lewat malam macam 11:30, 12 tu, kita boleh kira lah berapa buah kenderaan yang lalu tu. Mungkin nasib kalau ada orang lalu lah. Nasib. Sepanjang jarak tu juga, dalam kalau lampu jalan sebelah malam, dia ada dalam, kalau tak silap, dalam 4 saja. Dalam 4 dalam 4 buah, 4 batang lampu saja. Kalau tak silap. Okay. Sebab dia memang gelap. Kalau kata motor lampu terbakar ke apa ke, memang jadi payah masalah. Nasib baik. Sebab saya boleh kata tiap-tiap shift memang saya guna jalan tu. Pagi ke, petang ke, malam ke, memang saya guna jalan tu. Lepas tu kejadian yang penampakan sosok ni, bila kejadian? Selepas raya, dalam raya ke-6 atau ke-7 macam tu lah. Ni raya baru ni Raya baru ni. Oi. Raya baru ni. Ni kalau ada dengar bunyi plastik apa, jangan ambil hati ni, try balut apa, tembakau Jawa.
Ya, jadi orang kita laluan memang laluan rutin saya, rutin harian saya jalan laluan tu. Okey. Kadang-kadang saya naik motor, kadang-kadang saya naik kereta macam tu lah. Okey. Tapi malam yang penampakan tu saya naik kereta. Oh, mujur kereta lah. Kebetulan saya pun dah terlewat. Biasalah raya kan. Saya pun dah agak terlewat dalam dalam sebelah suku tu saya dah gerak daripada rumah ni. Dia orang dia masuk kerja. Masuk kerja pukul 12. Biasa standard 40 minit lah, 40 minit sampai lah. Kalau tak ada gangguan apa. Okey. Lepas tu bila dah lalu jalan tu, dalam kepala ni sentiasa duk ingat kata, ya aku dah lewat ni, aku dah lewat ni. Dalam kepala kita mikir benda tu lah. Tak fikir pun benda-benda alam raib ni langsung kita tak fikir. Sebab saya bukan kata nak kata penakut sangat tu tak. Nak kena berani sangat pun tak. Sama orang. Kalau nak main biar buka comel-comel. Kalau kata nak lari pun tengok dulu agak air. Boleh makan ke tak boleh makan ni. Macam tu lah. Dia macam tu lah. Lepas tu. Bila dalam perjalanan tu seingat saya hanya 20 motor saja yang selisih. Yang selisih dengan saya hanya 20 motor saja. 2 motor yang bukan serentak lah. Bukan serentak. 20 motor saja yang berselisih dengan saya dalam dalam perjalanan kampung Alu Janggut tu. Oi. Lepas tu kita nak kita memang kita tekan agak laju lah. Sebab jalan-jalan dah lempang, dah kosong. Ini jalan ni orang-orang belah-belah situ kalau kita sebut Alor Janggut rasanya depa dah boleh imagine jalan kat mana Dah tahu, dah tahu kalau Janggut, kalau kawasan tu dah tahu area tu memang tak ada orang duduk situ. Kalau siang hari ada orang bekerja itu kata kelapa sawit, bergetar, ada. Tapi kalau malam memang tak ada orang lah. Selepas tu bila dah kita dalam hati-hati jugalah, dalam beringat jugalah sebab jalan kita seorang kan dalam kawasan gelap. Tapi dalam kepala kita ingat, ya aku dah lewat ni lah ni. Tekan sampai di satu kawasan tu. Kawasan tepi jalan tu dulunya satu kedai makan. Dulunya lama dah, dia dah tutup pun dekat 2 tahun lah kedai tu. Kedai makan tu. Kedai makan Tom Yam ni tu lah. Lebih kurang macam tu lah. Dia dah tutup dalam 2 tahun dah. Oi, lama. Saya pun tahu dulu kedai makan tu memang wujud. Memang ada orang. Tapi dia dah tutup waktu kejadian ni. Kedai tu tutup selama dah hampir 2 tahun. Senang kita masa PKP memang tak ada lah ni. Terus tak ada lah ni. Tak ada. Memang tak ada. Sebelum tu ada. Sebelum tu memang saya tahu. Lepas tu daripada jauh ni hanya bertemankan lampu jalan hanya bertemankan lampu kenderaan kereta kita, lampu kereta kita je. Masa tu saya pakai high beam, saya pakai lampu tinggi. Okey, daripada jarak dalam 200 meter macam tu lah, 200 meter saya nampak macam sebelah kiri berhadapan dengan kedai yang saya cakap tadi ni, kedai yang dah ditutup selama 2 tahun tu. Saya tepi jalan, berdiri tepi jalan dua orang sosok wanita. Dua orang sosok wanita. Dia yang seorang tu nampak agak dewasa, yang seorang tu nampak kanak-kanak. Yang kanak-kanak tu dia berpakaian macam cupah. Cupah dengan ataupun apa yang macam baju-baju terlabuh tu lah. Baju kelawak tu lah, tapi bertutup lituk warna hitam semua, yang kanak-kanak tu, yang sosok kanak-kanak tu. Mana sah ni satu sosok wanita tu perempuan dewasa? Budak perempuan kanak-kanak, budak-budak. Yang budak-budak ni, yang sosok kanak-kanak ni, dia berpakaian tutup lituk habis, dia warna hitam, pakaian tu semua warna hitam. Dia warna hitam semua. Yang sambil berpelukan yang sosok dewasa ni. Dia berpeluk maksudnya budak tu dekat bawah ke? Dekat bawah dia berpeluk. Dia berpeluk yang sosok dewasa ni. Orang kata apa? Mengendeng. Mengendeng. Macam ibu peluk anak daripada tepi macam tu lah. Bukan dukung lah. Bukan dia dukung lah. Bukan. Yang peliknya, yang sosok wanita dewasa tu berkembang.
Ni nangkrong punya cerita apa ni berkembang? Itu tak pasti, itu tak pasti. Yang kanak-kanak tu memang berpakaian tutup itu, orang kata apa, tutup aurat semua lengkap. Berpelukan kepada wanita yang dewasa tu hanya berkemban saja, berpakaian kain batik. Baju kalau orang kedah ni kata baju kain kat dada, kain kat dada ya. Kat dada tu kan tak tahu kemban pada dia. Berkemban. Kalau kata bila sampai tu, bila daripada jauh tu saya nampak macam orang, saya kata kan. Macam orang bila sampai tu memang betul, memang nampak susu memang orang. Lepas tu yang berkembang tu dia punya rambut dia memang dia macam ikan lah, ikan panjang. Ikan panjang berkilat rambut dia, nampak berkilat macam baru sudah mandi. Macam baru sudah mandi. Pakai sempur apa tu? Saya tak tahulah dia pakai sempur apa. Tapi dia punya ikan tu memang berkilat. Bila kena cahaya lampu kita nampak berkilat kan. Sambil tangan dia melambai ke arah saya ni, ke arah laluan saya ni. Masa tu speed kereta dalam berapa? Speed laju masa ke? Masa tu dalam 90-100 macam tu lah. Masa jalan kampung memang laju, tapi tak boleh laju sangat. Takut saya lagi ke bawah pendek ke apa, lintas lagi tayar kita. Tak apa, kita kawan-kawan kita semua pandai, jangan risau. Jangan cakap bawah pendek, sebut babi tu kan. Sebab taman saya tu kita babi. Biasa kawasan tu memang kawasan babi je. Lepas tu bila saya dekat dengan dia dalam keadaan 100 km per jam tu, saya dekat dengan dia, saya tulis saya tengok kan. Betul memang dua sesuk budak-budak kanak-kanak dengan sesuk wanita dewasa, memang betul. Tetapi muka wajah tak nampak. Rambut dia menutupi muka. Tak, bukan tutup dengan rambut tak, tapi pandangan kita tu tak nampak dia punya mulut, muka tak nampak. Tak nampak, memang tak nampak. Boleh. Saya pandang memang dekat. Kalau saya pandang kira jarak dalam 3 meter lah dengan saya pun. Kalau daripada jalan tu dia berdiri tepi jalan, kalau kira jarak tu dalam 3 meter je. Kalau 3 meter takkan tak nampak muka. Sungguh? 3 meter lepas tu buka lampu tinggi pula kan. Memang daripada masuk jalan kampung tu memang saya lampu tinggi lah, sebab tak ada orang lah. Bila saya tulis tengok tu, muka tak nampak, dua-dua tak nampak kan. Lepas tu sambil tangan dia melambai. Tangan melambai. Lepas tu bila dah lepas dia sikit, saya tengok side mirror sebelah kanan. Dia melambai. Siapa melambai? Ada orang seberang jalan ni ke? Tak ada, memang tak ada orang. Kemungkinan kok mungkinlah dia melambai orang sebelah kanan, orang sebelah sana kan, seberang jalan. Tapi tak ada orang seberang jalan tu. Hutan getah, kebun getah. Kebun getah yang tak diusahakan. Dia paham-paham lah kalau tak diusahakan ni. Memang jadi rimba lah. Lepas tu saya tak rasa apa lagi. Tak rasa takut, tak rasa gemetar, tak rasa tak rasa, tak tahu lah, tak rasa getaran tu. Tak rasa meremang ke, tak rasa lagi. Biar kawan tu pun berkembang. Sebab sebetulnya memang rutin harian saya, kalau saya bergerak pergi kerja, bergoleknya tayar kereta, mulut saya akan memula berselawat. Bergoleknya tayar kenderaan, mulut saya mula berselawat sampai tempat kerja. Amalan rasanya amalan kita sama. Amalan kita. Masa berjumpa kejadian sosok tu pun memang mulut saya sentiasa berselawat, duduk tengah selawat lagi. Lepas nampak tu saya terbunti selawat, saya terkejut. Betul, saya terbunti sekejap. Saya fikir, apa benda aku tengok tadi. Jalan ni waktu ni dah tak ada orang ni, macam mana timbul pula orang tepi ni kan? Sudah kata. Lepas tu kita pun berfikiran yang positif lah. Kita tak mahu lah fikir benda tak elok, sebab kita nak pergi kerja dengan selawat kan. Betul. Terputus lagi. Rasanya brother kita ni pun pakai U-Mobile juga kot. Saya try call balik.
Okey, kita dapat balik. Okey, sambung Cik Zul. Okey, masa selepas kata berjumpa apa nampak penampakan tu, bila dah nampak tu, bila saya dah terlepas ke depan, saya terberhenti, selamat saya terberhenti. Saya fikir, apa benar aku tengok tadi eh? Sambil bercakap seorang tu, bercakap dengan mulut, bukan hati bercakap dengan mulut. Saya kata, apa benar aku tengok tadi eh? Terbit kat mulut tu. Kadang-kadang patut tengok cermin pandang belakang tu. Tak ada apa kan, tak ada apa belakang ni kan. Mana tahu kan. Lepas tu saya fikir, tak ada orang kat sini ni. Saya kata gitu, tak ada orang kat sini ni. Macam mana boleh ada orang pula kat sini? Apa benda dia buat? Dah 5 tahun dah aku ulang-alik ni. Senang cerita, dah fikir lagi mana main logik je. Saya kata 5 tahun dah aku ulang jalan ni, 5 tahun dah, tapi tak pernah nampak orang berdiri tepi jalan di tengah malam waktu ni. Saya tak pernah nampak. Lagi satu, kita fikir, di sini mana ada kampung orang? Mana ada rumah orang? Mana ada penempatan orang? Tak ada orang. Lepas tu sepanjang perjalanan tu sampai tempat kerja, saya cuba telefon seorang ustaz. Sat, lori boleh lepas lalu ni, takut mereka tak kenal. Ulang balik tadi. Selepas dia fikir benda tu, tak nampak apa semua tu, saya telefon seorang ustaz. Ustaz ni saya kenal lah, kadang-kadang saya duduk mengaji juga kat dia ni. Ustaz dia ustaz sekolah dekat Kodiang tu. Abang nama sekolah apa, tak apa? Sekolah Si Putih. Sekolah Kebangsaan Si Putih. Tu dia. Duk polis, duk citra. Aku kenal eh. Lepas tu apa, saya telefon dia, saya tanya ustaz, nak tanya kan. Sepanjang ustaz duk ulang alik jalan tu, dia ada selalu main jalan-jalan dalam kampung tu. Ustaz duk main jalan tu. Apa yang ustaz tahu tentang jalan ni? Dia lama dah hari tu cerita dia. Dia orang lama hari tu. Okey. Lepas tu dia kata di situ ada kampung bunian. Apa kampung bunian dia kata. Alamak. Lepas tu saya kata, tak maksud ustaz ni, saya tanya ada maksud ustaz ni kampung bunian ataupun perkampungan bunian. Mana tahu kot kampung tu nama bunian kan. Beza. Lepas tu dia kata kampung bunian. Dah terdetik. Baru dia rasa, waktu tu baru saya rasa mukamah lain macam. Kata, kalau macam tu, aku tengok tadi bukan manusia kata. Oh, ni cincin dia lepas-lepas. Lepas-lepas tu, terus call lah ni. Terus saya call. Lepas tu, esoknya. Esoknya tu, saya jumpa lah berada dekat kampung berhampiran dengan taman saya ni. Kat Litra pula. Kat Citra ni. Sebab mak saudara dia bidan, ada lagi sekarang ni. Duduk di kampung Jenalik tu. Dia Jenalik, kampung Jenalik dengan kampung Alu Janggus tu memang bersebelahan. Tak jauh. Lepas tu saya try tanya, saya kata abang, saya tanya abang, mak saudara abang ada lagi kan kat kampung Jenalik tu, yang bidan tu? Dia kata. Okey, saya nak tanya. Jalan kampung Alok Janggul ni tu, ada tak apa cerita-cerita ke ataupun daripada mak saudara abang ni, cerita-cerita ke atau pesan-pesan dia ke? Sebab dia kan bidan ni kadang-kadang dia tahulah sebab sikit dalam bab tu kan. Dia memang tahu lah, pasal saya pun daripada keluarga bidan. Betul. Lepas tu saya tanya dulu. Saya tak cerita lagi bahagian part saya ni. Saya tak cerita, saya cuma tanya dulu. Saya kata, abang, mak saudara abang ada cerita selok-belok ke apa kejadian kat jalan tu? Lepas tu dia terus jawab. Abang ni terus jawab. Dia jawab apa tau? Dia jawab masa mak saudara saya pernah pesan. Dia kata, Mak saudara ada yang bidan tu. Mak saudara tu, okay. Yang bidan tu pernah pesan dekat dia. Dia kata hang jangan balik ikut jalan ni waktu malam. Jalan yang saya lalu tu lah. Kampung ni, dia kata hang jangan balik malam, jangan lalu jalan ni, dia kata. Sebab ada perempuan duk tahan orang dengan dia tidur tengah jalan. Waktu tu saya tak cerita lagi tau. Saya baru tanya apa yang ada di sebalik jalan kampung ni. Dia punya mulut tu sampai tidur atas jalan lah.
Ah, saya tak bercerita lagi bab tu. Saya cuma tanya. Lepas tu dia jawab, dia kata, mak saudara dia kata jangan lalu jalan ni waktu tengah malam. Mm-hmm. Sebab ada perempuan dia selalu melambai orang dengan dia tidur tengah jalan. Push. Lepas tu baru saya pay balik dengan cerita apa yang saya nampak tu. Bermana aku yang nampak malam tu bukan orang lah. Sebab aku belum cerita lagi dekat dia. Saya belum cerita lagi dekat abang, tapi abang dah cerita berkenaan apa yang saya nampak ada kaitan. Dah ada hint yang sama dah. Dah ada hint yang sama. Barulah saya cerita part saya dekat dia. Dah kalau kata kita cerita dulu, takut dia kot pipis ubah-ubah nak takut dia buat-buat cerita. Tapi memang betul, saya belum cerita lagi, tapi dia dah cerita dah apa kejadian dia jalan tu. Rupanya saya kata, oh kalau macam tu, apa yang saya nampak malam tu bukan orang lah Lepas tu bila dah tahu dekat rumah saya, dia tak bagi lalu jalan tu sebab kami ada baby kat rumah. Sungguh, tapi sungguh bini lagi garang daripada hantu bang. Dia kata jangan lalu lah, ada anak ketiga orang ni kata. Masa tu anak yang berapa tu? Anak yang ketiga baru setahun tujuh, setahun 4 bulan sekarang ni. Anak tiga dah eh? Alhamdulillah. Ni untuk makluman semua sahabat-sahabat dan Radio 12 malam. Saya tak beritahu ni, Cik Zul ni sebenarnya satu squad dengan saya ni. Saya di Perak, dia di Perlis. Pernah jumpa Okey. Awak lepas kejadian tu ada kacau ah? Anak ke rumah ada kacau ah? Tak ada. Alhamdulillah tak ada. Dia tak ada orang kata apa nak ikut sampai rumah ke apa, tak ada, memang tak ada. Mujur tak berhenti ya, sebab tadi awal-awal kata tengok boleh makan, tak boleh makan sebab hantu tu berkepala. Tak boleh makan kan? Dia sebenarnya dalam kepala saya ni nak kerja ya. Duk nampak kata lewat, aku dah lewat ni kan. Macam tu lah. Okay. Kita tak mikir apa benda tu. Okay, kita ni polis ni sampai satu tahap raja tu nombor satu lah. Waktu tu kan musim raya pula. Rotation orang lagi, yang bercuti lagi. Jadi nak pergi kerja tu kelang kabut dah sikit. Zul, lori 2 biji pula lalu ni. Kadang-kadang lori ni depa dah lalu, depa bagi horn. Kalau depa bagi horn 2 3 kali tu, maknanya depa adalah followers daripada Radio 12 malam. Ini bukan ni. Okey, lepas tu? Sorry. Lepas tu bila dah tahu jumpa sembang dengan brother tu, saya pun ceritalah apa yang saya nampak. Lepas tu dia pula sambung dia punya cerita, dia kata ada satu orang siam. Dekat area berdekatan dengan kampung tu lah. Okey. Alok Janggut tu lah. Kampung Alok Janggut itu sebelum kampung Alok Janggut itu adalah kampung yang ada rumah sebelum kampung tu. Okey, perkampungan yang memang ada penempatan lah. Ada penempatan, tapi rumah dia jarang-jarang lah. Dia tak dekat-dekat, dia rumah jarang-jarang. Lepas tu dia kata, dia cerita kat saya, dia kata memang hari tu, dia kata kejadian ni lama dah. Dia kata ada seorang siam ni disembunyikan dalam kawasan kampung tu. Semasa ni, ada seorang kampung berbangsa siam lah. Lelaki atau perempuan dia tak beritahu kan? Lelaki berbangsa siam. Dia masuk cari rebung. Dia masuk cari rebung area kampung Alor Janggur tu. Yalah, kalau kata belah polis belah kedah ni, nak jumpa orang asli payah kita kan. Tak payah kita. Kalau siap, Perak payah lah. Perak yalah, macam kita siap nak kena kan. Siam sini pun macam orang Melayu juga. Berkampungan pun kadang-kadang duduk sekali, duduk satu kampung. Betul. Macam sini tak, asli kat sini kebanyakan dia ada perkampungan dia sendiri. Cerita daripada dia, dia disembunyikan hampir seminggu. Lama tu? Hampir seminggu, lepas tu dilepaskan di tepi jalan. Dilepaskan balik di tepi jalan Alok Janggut tu kak?
Jalan-jalan yang mana tu saya tak pasti. Tapi dilepaskan di tepi jalan. Orang jumpa ada tepi jalan. Orang jumpa tepi jalan. Okey. Tapi dia masuk cari rebung dalam kawasan kampung tu lah. Kampung Lo Janggui tu lah. Ini cerita daripada brother yang saya cerita kisah saya tu lah. Rupanya dia pun ada cerita juga di sebalik tu. Okey. Ada kejadian sampai tahap main sorok-sorok orang kan ni? Ada. Kalau kata orang lemah-lemah badan ke apa ke, yang tak ni memang mungkin lah kemungkinan ada kacau. Rasa itu biasa lalu kat situ tu sebab masa nak balik Perlis. Memang ada masuk airway, lepas tu try masuk jalan syokat apa semua tu. Ya. Rasa ada masuk? Dia kalau waste kan? Kalau daripada KL ke daripada selatan sana lah. Dia akan tunjuk jalan tu. Dia akan masuk jalan tu. Sebelum nak masuk jalan tu, dia ada pekan tak? Ada pekan lah. Pekan apa? Pekan kampung. Kalau pagi ada orang jual nasi lemak ke apa benda. Ya. Sungguh. Tahu jalan tu. Sebab mentua biasa cakap kata empat dah lalu kat situ, tak rasa jauh lah jalan. Ada kereta lah dia tanya lah tu buat mentua. Jalan tu lah. Ya, tunggu. Ya, siang ramai. Tapi kalau ikut shortcut, sedap ikut jalan tu lagi. Sebab kita boleh ikut kelajuan yang orang kata apa, taklah slow sangat kalau highway ni kereta banyak. Yalah, kalau highway ni kadang kita nak push diri pun ada. Orang push kita pun ada. Sebab highway kat sini ada traffic light tu yang kadang makan masa. Ini traffic light satu-satunya di Perlis. makan masa tu yang kadang, memang bukan kadang kan, selalu ikut jalan kampung tu. Selama 5 tahun lah duk ulang alik jalan tu, tak ada apa pun yang kita nampak pelik. Kadang-kadang saya balik operasi, balik tugas kadang pukul 3 pagi, 4 pagi naik motor lalu jalan tu tak ada apa pun sebelum ni. Lepas 5-6 tahun tu baru dia nak tunjuk baru ni lah, raya yang baru ni, raya Aidilfitri yang baru ni tu yang dia tunjuk pun. Tapi kita pun tak kacau dia. Yalah, dia kenal tu. Tentu ada follower TikTok lah abang. Boleh jadi. Untuk follow semua, siapa-siapa peminat wow. Peminat wow kalau follow TikTok. TikTok Cik Zul. Kan nak share. Zul lepai Kedah. TikTok dia, boleh follow tengok. Dia memang pro buat wow. Tak ada lah bro, boleh lah. Sekadar nak bagi wow terbang. Sungguh, aku kalau buat wow, aku tak terbang pun. Hobi, sekadar hobi. Hobi kampung. Aku tempat tersedak lah ni. Jadi dia punya cerita dia sampai situ lah. Sampai situ je lah. Sebab pada tu, saya lalu juga. Tapi tak ada. Oh, tak nampak lah. Sekali tu je dia tunjuk. Oh, sekali tu lah. Dia tak... macam salam kenalan kau ni, tapi lewat sangat salam kenalan tu sampai 5-6 tahun nanti aku nak tunjuk. Tapi bagi saya tu rezeki lah, rezeki. Oh, rezeki eh. Ni dengar bunyi bas eh. Bukan senang nak dapat tengok. Sungguh? Memang real. Ni, kau boleh dengar ni bunyi bas jen luring eh? Dengar. Buat sangat bah, aku risau lagi suara tak masuk eh. Ada yang awal tadi dengar kuat. Sekarang ni dah slow. Dah slow sikit sebab ni ada bas yang parking kat tepi ni. Tu lebih besar lah bang. Kita studio tak ada lagi. Okay. Itulah kisah dia. Okay. Jadi terima kasih banyak atas perkongsian pada malam ni untuk kawan-kawan kita semua. Baik, sama-sama kasih. Dan aku pun dah cakap utara ni kat dalam grup-grup ni. Jadi sebelum tu, ada apa-apa nak ucapkan sikit ke untuk channel Radio 12 Malam ni ke, pada kawan-kawan kita lain ke, ada nasihat ke apa-apa ke? Bagi yang bertugas, tempat tugas ke, tak kira lah. Bertugas dari segi mana-mana mana-mana bidang pun, mana-mana kerja pun tak kisahlah. Kalau berulang alik jalan, tak kisahlah jalan tu walaupun cerah ke, gelap ke. Selawat dan jangan lupa di mulut. Okay, slow. Selawat di mulut, jangan lupa. Walaupun kita seorang, memang kita seorang lah kita pergi kerja kan. Tapi selawat di mulut, jangan lupa. Itu saja, tak pesan. Nasihat yang baik tu. Selawat tu boleh menjadi pendinding benda yang tak elok pada kita. Okay, alhamdulillah. Okey, Cik Zul, terima kasih banyak kerana sudi berkongsi kisah untuk malam ni. Okay. Untuk malam ni, Cik Zul kita ni orang yang ketiga, pemanggil yang ketiga ni. Alhamdulillah,
Alhamdulillah. Jadi setiap video-video daripada Untuk Saya Memerung Chemistry ini kita akan share setiap hari Sabtu dan Ahad lah, InsyaAllah. Jadi pada semua, pada pendengar-pendengar semua, ambil yang baik semua daripada kisah daripada Cik Zul cerita tadi ni. Ni saya tolong cakap pasal Kedah tu kau ni. Dia tak boleh ni. Dia dah mekan. Tak ada nak KL dah. Ni pun tebal tak dah. Jadi yang mana yang baik-baik tu semua kita ambil, insyaAllah. Kita beringat walaupun kita bersorangan tu, mulut jangan lepas untuk berzikir, untuk memudahkan urusan kita. Hidup ini keras. Hidup keras. Baik, sampai Hati pun kena keras. Betul. Baik, setakat ini saja untuk malam ni. Apapun sebelum tu, saya nak mengingatkan bahawa saya dah tubuhkan grup di dalam grup Telegram, di mana grup Telegram Noah Khalifah pula dah silap Radio 12 Malam. Jadi kepada anda semua, ada link saya sharekan di description. Harap boleh join kat dalam tu. Kita boleh berbincang, gaduh-gaduh kita, memberikan cadangan dan idea pendapat untuk kita majukan lagi channel Radio 12 Malam ni, insyaAllah. Dan satu lagi, jangan lupa bertemu saya di dalam channel satu lagi yang sedang saya bangkitkan, perkongsian kisah-kisah sahabat Nabi di dalam Noah Khalifah lagi. Nak kena buka channel lain lagi ke? Ya. Di dalam channel Nota Khalifah, insyaAllah kita bertemu bersama. Kita adalah juga lah input benda-benda yang bermanfaat tentang sirah-sirah Nabi. Lepas tu kita tengah cerita tentang Khalid Al-Walid. Nak habiskan satu buku tu dulu. Alhamdulillah kita lagi satu. Jadi insyaAllah kita akan bertemu lagi sekali next time, insyaAllah. Semoga dipermudahkan urus segala urusan, dimurahkan rezeki, insyaAllah. Diangkat segala kesusahan, dilepaskan segala hutang dunia dan akhirat kita semua, insyaAllah. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.